Silakan bos, Honda Jazz V-Spec 1.5 auto tahun 2014. Kereta masih cantik. Cat baru. Condition semua okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kedai, loan kredit dan loan bank. Kalau nak cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, check out kereta, boleh test drive. Kita tengok bahagian dalam. Dalam masih cantik lagi. Kereta ni push start button.